Oh. Nih. Kian. Nih, cari cari abang ini kan. Nih. Oh, kian. Ini mau pakai ini memang ini mau pakai udah wae. Oh. Mari ya. Oh. Ini kemudian mau pakai kalau ini itu mau aja sahur dari kita mau udah wae kalau lebih pang. Oh, nah maaf gak mau ngarep mega emang gak aneh pak. Ah, ini cuma dalam kapal terbang, mang bingilan itu nih udah wae mana? Nah, hari suwa suwa, hari memang rawat tanah. Berak berak anu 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 udah rawat tanah. Sudah nih, wah mana ada helian nih, mang balance karena hari. Hari, hari, hari. Mang karena. Mereka pada balap macam ni, kevin dia ni tarik keluar macam ni, bukan demi kau, macam ni kau buka tawak dia lah. Wah, mata bang kau macam ni, ni apa ni bang? Jauh ni, ah? Jauh ni, okey dah, okey pisu ni ni. Pisu bang, he, mami ni tu, dah ni waktu kan, mana pelat tu bawa pisu tak bukan ni? Hah? Ini dah, dah kali pisu ni kat ni ni macam. Oh, kali ni kat ni? Kali ni ni macam okey dah, awal tu kan, kita pelan pelan ni, macam mana, okey, okey ni macam okey, satu pintu tu dia ni lah. Kalau kolej tu pun mereka tu na, hobi macam orang foto kat dah le, kalau tu dia na, hari arah bintir itu kat dah le, power rate macam orang dah le tu na, orang bintir tu kita sebab dengan ni tu orang macam ni jangan ni tang ni dia je la, ini pikir tu jatuh dia, ni macam power rate tu orang ada la, dah le orang kita macam ni orang dia tu na, macam dah macam orang dia kerang dia tu je la, hehe, dah pun dah balapan macam tu. Nenek apa untuk dah le dengan tu inam bang, oke, oh agak pete. Ini tu inam balapan, ha? Ini dah agak inam balapan. Apa tu nak mengkian lah guna? Ah? Okey, awak ni nama lagi ni guna. Mang kian lagi ni pak guna? Nama lagi ni. Oh, kita balik faham macam ni. Hari, mama kian lagi ni pak. Mang page jual gahan ke wahan nang? Hari, me nama lada kuda kian na me jawan ni pak kian. Okey, okey. Iya, Facebook sama aja sa website jela. मागे पिक्चर का गुड़ाक सही तरह ना इतने पिक्चर का जी वो गुना ना हरी प्रश्न कर रहे थे का हरेन प्रणांदु मंत्री तुम्हां सामग्र मागे पिक्चर का खुन्दर तो एडिट कर लो खुन्दर तो बैठे पुरान के ने के एडिट कर लो दारा थी है ना ऐसे मामा मैं ठीक है मारा बिजी मामा शूटिंग मागे आलू मटे ही पिक्चर के Fernando kaya ni dia langkawi godak minisu dana menteri kene kini mawat minisu dana wa sahap iumi hansamali kene kena tu madagahanu ready. I think ugalo kali nu dekam agi edit kerabu pictures agi agiya me palu ni watawa devi ni watawa tumi ni watawa de. Anti mu watawa ni tu budnya mangi dana. I think wedeketan nanti minisu mewa dagan edit kerana wa I think mata kerana dekam aku dah make dekam apa. Atten me khata kerana beti ma ek ma hitu ugalan de ma busy unat me message ke denu ni.